بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد مسلمين ومسلمات muslimat para, jemaah, para penonton sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah pada pagi Jumaat 5 hari bulan 2, 2021 Kita dapat meneruskan pengajian kita dalam Tafsirul Quran Suratun Nahli Suratun Nahl Surah yang ke-16 Juzuk yang ke-14 kita mula ayat yang kelima ayat yang kelima tafsir pimpinan jawi muka surat 511 511 kita baca beberapa ayat kemudian kita pergi kepada perbincangan insya-Allah اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم والانعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تاكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن رب لرؤوف رَحِيمٌ وَالْخَيْلَ وَالْبِغَالَ وَالْحَمِيرَ لِتَرْكَبُوهَا وَزِينَةٌ وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم اجمعين. آية ينكلم والانعام خلقها. lakum fiha dif'un wa manafi' wa minha ta'kulun dan binatang-binatang ternak unta lembu kambing dan beberapa spesies kambing lah biri-birinya apa ia juga Allah juga menciptakannya untuk kamu terdapat padanya benda-benda yang memanaskan tubuh dari sejuk dan beberapa faedah yang lain dan daripadanya juga kamu makan para jemaah sekalian muslimin dan muslimat seperti yang telah kita muqaddimahkan dalam siri yang lepas surah ini nama dia suratun nahli namun begitu para ulama juga menamakan surah ini dengan suratun ni'am surah yang Allah Taala sebut nikmat-nikmat yang banyak. Di mana dalam nikmat ini ada sebuah kitab. Ini tesis master Nama dia Ni'amullah 'ala al-insan fi daw'i suratin nahli nahl Nikmat-nikmat Allah Taala ke atas manusia melalui perbincangan kajian kepada surah An-Nahl surah yang kita baca ini. Jadi para jemaah sekalian nikmat itu banyak. Dia ada nikmat ni terbagi dua. Tanda nikmat itu terbahagi kepada dua kategori. Satu dia panggil an-ni'am al-ma'nawiyah. Satu nikmat yang berbentuk ma'nawi satu lagi nikmat yang berbentuk biasa ni ha, nikmat yang biasa yang kita nampak nikmat maknawi yang ada di sini apa dia tanda para jemaah sekalian yang pertama sekali nikmat turunnya ar-ruh wal wahyu ha, ar-ruh wal wahyu maknanya malaikat datang membawa wahyu wahyu itu telah menghidupkan hati manusia yang kita kata ni'matul iman yang kedua ni'matnya Allah SWT bangkitkan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita kepada umat ini dan kebahagiaan Nabi sallallahu alaihi wasallam membawa rahmatan alamin panjanglah dia punya hikayat kemudian dia sebut dengan nama ni'mat al-madiyah -mad, al wal-kauniyah nikmat alam ini dan juga nikmat benda yang ada depan mata kita di antara nikmat yang Allah taala ciptakan dalam risalah tesis ini yang pertama nikmatul khalqi wat taswir nikmat penciptaan makhluk dan juga penciptaan manusia Allah taala cerita as ah, ni takwim sebaik-baik kejadian Nikmat yang kedua nikmatuz zawaj wan nasli. Nikmat perkahwinan dan berketurunan. Yang ketiga nikmatul laili wan nahari was shamsi wal qamari wan nujum. Nikmat malam, siang, matahari, bulan dan bintang. Oh ni hak duk atas ni. Yang keempat nikmatul bihari wal anhar, nikmat lautan dan sungai-sungai. Yang kelima nikmatul jibali was subul, nikmat bukit bukau dan jalan-jalan di celah-celahnya. Yang keenam nikmatul hayawanati wat tuyur, nikmat hayawan-hayawan yang ayat kita mula di sini dan juga tuyur burung-burung. Yang ketujuh nikmatun nabatat, tumbuh-tumbuhan, pokok-pokok kayu, yang ke-8 nikmatul at'imati wal ashribah Nikmat makanan dan minuman. Jadi alhamdulillah kalau kita baca teks ini tak jumpa lagi tafsir kita tak habis tajuk dia ni'amullah ya'ala al-insan uh, ni'mat Allah Ta'ala ke atas manusia daripada uh, kajian kepada surah an nahli risalah ini ditulis oleh Ustaz Abdul Latif Abdul Rahman di Universiti Alul Bayt di Jordan uh, dia panggil nekma, uh, Magister tahun 2000. Ha, 2000 2000 bersamaan dengan uh, 1430 ha, 1400 1420 maaf 23 Zulkaidah 1420 tahun dengan sama dengan tahun 2000 Alhamdulillah para jemaah sekalian InsyaAllah risalah ini mengikut tuan dia kata Akan dicetak ha, Sedang dalam proses dicetak di Jordan Nanti kalau sampai ke Malaysia Bolehlah ustaz-ustaz ambil buat kuliah Baca-baca tadabur suratul Nahli Dan kita harap kita ini akan dicetak ke bahasa Malaysia InsyaAllah Baiklah para jemaah sekalian Kita sudah bincang dalam siri yang lepas ayat yang kedua iaitulah nikmat ruh yang unazilul malaikata birruh wahyu turun ayat yang ketiga khalaqas samawati wal ard langit dengan bumi atas nikmat yang keempat kejadian manusia khalaqal insan min nutfatin nikmat yang kelima Allah Taala mula bila manusia jadi manusia ni perlu kepada apa dia pakaian kenderaan dan makanan. Nah, Masya-Allah tabarakallah. Maka ayat yang kelima ini tanda tuan Wal an'am khalaqaha <tuh> wal an'am khalaqaha dan binatang-binatang al-an'am. Al-an'am tu dia panggil binatang ternakan. Binatang ternakan tiga jenis tiga spesies dia unta dan sebagai jenis cabang-cabang unta unta banyak jenis hok bonggo dua ada bonggo satu ada bonggo tiga ada macam-macam ada al-bakar lembu juga banyak jenis kan oh, ramai kita hari ni pun lembu tu lembu ni lembu yang paling mahal sekali wagyu nama dia Allahu Akbar sampai ribu sekilo yang ketiga al-ghanam Kambing-kambing dan segala spesies kambing Tak kira lah kambing, biri-biri Ada ekor panjang, ada ekor pendek Ada bulu tebal, ada bulu nipis Allah kata apa? Khalaqahallahu lakum Allah Ta'ala jadikan kepada kita Wahai manusia Jadi banyak-banyak Dia punya kelebihan Allah Ta'ala jadikan dia ni Fihadifun Tengok terdapat padanya alat untuk memanaskan badan bila sejuk maka kita boleh panaskan badan dengan apa? minas siap daripada pakaian yang diambil daripada bulu-bulu diambil daripada kulit kan? sampai hari ni pun baju-baju kulit ni mahal kan? Hmm. kemudian menafaat ah lain juga wa manafi' ah. tengok Tuhan sebut lakum fiha difun satu kerja hayawan tadi boleh memanaskan kita sama ada kita guna pakaian ataupun makanan anak tanya sahabat-sahabat kita orang badui duduk di padang pasir anak kata kif bagaimana memusim sejuk kita duduk di Madinah pun pernah sejuk dengan kain selimut tebal dia kata kami orang badui ni duduk di padang pasir dalam khemah bila mari musim sejuk kita banyak makan daging dan juga minum madu Masya Allah Dia ada makanan siap dah Allah Ta'ala buat ni Suratul Nahli ni Kemudian uh, Daripada hayawan-hayawan itu Dia membiak Dan susu-susu dia menjadi makanan Minuman yang mengenyangkan Itu yang Allah Ta'ala sebut Wa manafi' Dan manfaat-manfaat yang banyaklah. lah Wa minha ta'kulun dan, dan daripada juga kamu makan. Ha, itu kerja apa? Kerja apa tu? Kerja kambing, kerja hayawan-hayawan ternakan yang Allah Taala sebut. ini ha, kita kira. Okay. mana manusia dijadikan dia nak pada bahan ni. Nak pakaian, nak kenderaan, nak makanan. Masya-Allah tabarakallah. Allah Taala letak makanan kita di mana? Di mana? Di hayawan. Tengok nota di bawah. Nota 520. 521 Setengah daripada nikmat-nikmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada umat manusia ialah binatang ternakan binatang ternakan bukan sahaja dagingnya untuk dimakan dan susunya untuk diminum tetapi juga bulunya boleh dibuat pakaian untuk musim sejuk dan kulit juga dibuat pakaian macam-macam pakaian Sama ada buat, buat jaket, buat baju Kan? Buat khuf, buat kasut, buat beg Eh, macam-macam Dan juga untuk dibuat hamparan Permaidani dan khemah Tempat berteduh Semua kegunaan hidup manusia Ada di sana Di mana? Dalam hayawan Maka bila sebut kata hayawan ternakan Dia pergi kepada tiga saja Unta, kambing Uh, lembu, unta, lembu, kambing termasuklah biri-biri itu dia panggil hayawan ternakan hak lain pun ternak juga kan, nanti kita tengok ada kumpulan yang kedua nanti ha, kumpulan spesies lain pula spesies yang pertama ni spesies al-an'am, binatang ternakan ia inilah yang menjadi yang kena zakatnya, yang kena uh, menjadi kegunaan uh, umumnya, duduk di situ Allahu Akbar. Jadi di sini uh, dia kata elok kita berhenti di khalaqaha. Oh. Khalaqaha. Wal anama khalaqaha. Panjalah cerita ba lorah-lorah ni tak Yang pentingnya Allah Taala mulakan dengan haiwan, pakaian kepada kita dan makanan. Maka dalam surah ini dalam ayat 80 nanti. Tuan-tuan tandalah. Dia kan kita dah bagi tahu dah Quran ni yufassiru ba'daha ba'dha. Al-Quran tu menafsirkan sebahagian yang lain. Dalam ayat 80 Allah Subhanahu taala sebut wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyuta tastakhifunaha yawma za'nikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha athasan wa matan Allah Taala jadikan kamu rumah-rumah ha, yang kamu diri ke itu tempat tinggal dan Allah jadikan bagi kamu dari kulit binatang ternak khemah-khemah khemah yang kamu mendapatinya ringan dibawa ke mana-mana semasa kamu merantau dan semasa kamu berhenti dan Allah juga menjadi bagi kamu dari berjenis-jenis bulu-bulu binatang ternak itu Berbagai barang perkakah rumah dan perhiasan untuk kamu menggunakannya hingga ke suatu masa Wa matani <الْحِن> Sama ada kita mati ataupun benda-benda benda benda itu rusak hmm. Sekali lagi Allah Ta'ala sebut tentang ini Tanda tuan-tuan dalam surah Al-Mu'minun ayat 20 Wa لَكُمْ fil الْأَنْعَامِ ibrah wa inna lakum fil an'ami la ibrah dan sungguhnya pada binatang-binatang ternak itu kamu beroleh punca-punca pengajaran yang menyedarkan kamu tentang kemurahan dan kebijaksanaan Allah Ta'ala nustikum mimma fi butuniha Allah kami beri kamu minum daripada perut uh, hayawan walaqan fiha manafi'un katsiratun waminha ta'kulun susunya diminum dan manfaat lain banyak lagi dan kamu makan daging dia wa 'alaiha wa 'alal fulki tuhamalun di atas hayawan ini unta khususnya dan juga di atas kendera kapal kamu dibawa untuk mengembara kita kata masya-Allah tabarakallah al-Quran ini menafsirkan sebahagian dengan yang lainnya tanda tuan-tuan wa minha ta'kulun ay wa min luhumil an'ami ta'kulun daripada dagingnya kamu makan kita kata alhamdulillah ya tuan-tuan jangan cakap ah, kita darah tinggi sekarang ustaz cerita lain cerita lain kan ha, tengok dalam surah yasin yang tuan-tuan selalu baca surah yasin tu ayat 70 73 juga ada menyebut tentang perkara ini alam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'ama kami ciptakan haiwan-haiwan fahum laha malikun wa zallalnaha lahum kami permudahkan untuk mereka faminha ruk -ru -ruk rakubuhum wa minha ya'kulun Allahu akbar walahum fiha manafi' wa masharib afala yashkurun Allah Taala sebut mensyukur ke tidak masya-Allah Kemudian baiklah. Itu gambaran nikmat Allah Taala letak di dalam haiwan. Apa lagi kerja haiwan ini? Bagaimana? Ha. Tadi saya sebut nikmat itu ada dua kategori, satu dia panggil nikmat secara fizikal, satu lagi nikmat maknawi. Nikmat al-ma'nawi ya maknanya kita rasa nikmat itu. Apa dia? Gembira, happy, suka, senang hati, sejuk mata tengok dalam ayat 6 Allah Taala letak nikmat yang kategori yang kedua nikmat kebahagiaan itu dia panggil nikmat maknawi sebab itu masalah bahagia tak bahagia seorang manusia happy ke tidak suka ke tak suka itu dia panggil amrun maknawiun amrun nisbi kita tak semesti orang nak happy nak suka ni bila dia duduk atas bangunan besar di atas bungalow ada orang duduk di rumah kecil tapi dia suka Dalam rumah dia Masya Allah walaupun kecil Tapi ada makanan Walaupun tidak banyak, tidak mewah Tapi mereka tak lapar Rumahnya kecil tapi mereka tidur sedap kan Dalam rumahnya walaupun kecil Tidak ada perkelahian, tidak ada perbalahan Tidak ada permusuhan Yang kita biarkan kita di rumah besar Tapi isteri dengan cara dia Suami dengan cara dia Anak-anak pula dengan cara masing-masing Makanan punya banyak Tapi gitulah keadaan Kita kata uh, Gembira itu nisbi Maka di sini Allah Ta'ala gambarkan Gembiranya Para penternak Penggembala Gembira dengan hidup mereka Tengok gambaran kegembiraan itu Dalam ayat yang ke-6 ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون ولكم fiha جمال dan bagi kamu pada binatang-binatang ternakan itu jamal Apa dia jamal? Cantik, comel, lawa ha, Tiga benda Jamal tu maksudnya cantik, comel, lawa kita tengok dia tu Ih rasa gembira Rasa happy Kan Hina turihuna Wahina tasrahun Keindahan yang menarik hmm? Keindahan yang menarik hati Ketika kamu membawanya balik Untuk berehat pada waktu petang Dan ketika kamu membawanya keluar Pada waktu pagi Masya Allah Tabarakallah Para jemaah sekalian Gempa dia suka Dia tak bawa kambing dia bawa, Oi kita di sini, tempat kita ni tak terasa sangat. Sebab kambing kita 4-5 ekor, 10 ekor ada, kita bawa pula dalam kampung. Bila kita bawa kambing, kita pagi bawa ke, keluar daripada kandang. Petang kita bawa halau kita nak balik ke kandang. Orang kampung pandang lain macam je, sini je pandang. Pakcik tu happy lah tu bawa kambing. Bila dah besar boleh jual. Tapi tarik kambing dia depan tangga kita. Kencing dia depan tangga kita... Kan... Kadang-kadang duduk tangga masjid... Orang tak pergi... Kambing pergi... Jadi kita tak rasa happy... Bahkan kita tengok orang buat kambing... Kita rasa macam nak serabut pula... Tetapi kalau kita duduk di padang pasir... Jamal... Allah Ta'ala gambarkan jamal... Cantik indah... Tuan-tuan boleh tengok... Ketika kita... Mengembara di... Di, di negeri Arab kan... Sambil-sambil kita duduk atabah... Nak mekah madinah tengok... Eh... Hey, tengok unta di padang pasir... Kambing duduk... Kita kata seronok tengok Sampai kita nak berhenti ambil gambar nah, Orang tayang video-video di, uh, di, Pengembala kambing di negeri Arab Di negeri Barat Di negeri tempat-tempat yang banyak kambing ni Kita nampak cantik Kebetulan pula dia punya jamal tabiah Keindahan uh, kawasan dia tu Ha, uh, macam di New Zealand ke apa negara yang banyak ternakan-ternakan kambing ni Nampak comel Itu gambaran Allah Ta'ala buat Maka di sini dua nikmat yang Allah anugerahi, nikmat secara fizikalnya kita makan dia, nikmat secara maknawi kita tengok, kita rasa seronok. Oi, comenya, lawanya, unta, kambing, lembu, masya-Allah tabarakallah. Itu semua lidah kita memuji Allah Azza wajalla, jangan duk puji benda lain. Maka dia ni termasuk dalam zinatul hayat. Al-malu wal-banun zinatul hayatid dunia dalam surah al-kahfi ayat 46 tuan-tuan dan puan jangan lupa ingat jumaat ingat al-kahfi ingat jumaat ingat selawat kepada nabi sallallahu alaihi wasallam Allah gambarkan al-malu harta dan anak-anak itu perhiasan hidup jadi kita tengok kambing-kambing ternakan kita ni comel kemudian apa lagi fungsi kata di para ulama kata di al-Razi I'lam anna wajhat tajammul cantik elo binatang ternakan kita duduk di mana maknanya kita tengok pagi dia pergi menjujuk petang dia pula balik berderet kata orang kan tuan dia seorang kambing dia ribu oh, ribu kambing tapi dengan kata Bahasa itulah setengah pendakwah ni buat kata-kata kalau lah yang ramai itu betul nah saya pengembala kena ikut kambing tapi oleh kerana yang betul tu yang ikut petunjuk pedoman, maka kambing kena ikut pengembala pagi pergi kepada ragut, petang balik ke kandang, tempat simpanan. Kita kata Masya Allah, Tabarakallah. Ini ini menunjukkan kegembiraan manusia sebab dia tengok kambing yang dia miliki ratusan ribu. Kita kata Masya Allah, Tabarakallah. Hmm. Kata di Al-Qurtubi, Jamalul An'ami Waddawab, Comelnya hayawan ternakan dan binatang-binatang ternakan ini satu jamalul khilqah. Kita kejadian dia sendiri tu comel. Cantik dia tu. Tengok dengan mata kita dan juga dengan mata hati kita kepada Allah yang menciptakan. Ah. Oh. orang kata na'amu fulan, oh ini hayawan fulan. Jadi gembira orang tu sebab apa? Bila dia tengok hayawan dia pula sehat molek, segar molek, Allah gembiralah para pengembala. Kita yang nak tumpang makan pun rasa gembira juga Sempat itulah hari ni kalau kita ada majlis apa-apa Selalunya kita letak gambar dekat Facebook dekat apa ni Kawan-kawan uh, kita dalam grup, gambar kambing No. no. Dia rumah saya ada kenduri I respon dia kambing selalu Kenapa dalam kepala kita nampak kambing? Kita tak nampak ayam, itik, seberangkan ikan mahal sekarang ni Ada seekor ikan sampai ratusan sampai ribu Tapi bila bila bak jamuan kita nampak kambing leis ini tabiat manusia ni gembira yang darah tinggi pun eh, nak makan kambing juga masya-Allah tabarakallah oh, baby you, dua ekor kambing oi oh, niti liu, kata orang pergi makan chopin orang kelate oh, kata, kata chopin maknanya ambil sikit ya sebab darah dah naik Allahu akbar baik apa lagi fungsi haiwan kita ni ha, nah, tengok ayat yang ketujuh وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس dan binatang-binatang itu pula membawa barang-barang kamu Allahu Akbar unta-unta khususnya dia panggil safinatus sahra bahasa Arab kata unta ni bahtera di padang pasir Safinatus Sahara. Allah Taala buat kaki dia peluk tebal gini supaya dia lalu di tengah padang pasir tidak terjerlus. Uh, kalau tidak dia masuk, kaki dia besar. Allahu Akbar. Allah Taala buat satu makhluk-makhluk kegunaan hayawan dia tu cukup besar kan. Wa tahmilul an'am. Hayawan-hayawan kita ni membawa kita bawa kita tokek -tok tua dia sendiri kan. Kemudian barang-barang kamu ke mana-mana negeri yang kamu tidak sampai kepadanya melainkan dengan menanggung susah payah bisyqil Mana manakala kita tak bawa dengan unta dengan barang-barang ni zaman dia tu dah payah kita nak kalah atas belakang berapa berapa, berapa, berapa kilo je boleh bawa tapi dengan unta masya-Allah himlu ba'ir kan uh, ha, himlu ba'ir maka kata di Qurtubi Allah Subhanahu Wa Ta'ala letak di sini nikmat umum kepada kita khususnya nikmat unta yang boleh membawa barang-barang kita kan nikmat kambing untuk seronok kita tengok dia dan untuk kita makan nikmat al-baqara lembu lil harsi untuk cucuk tanam walil ibil lil hamli unta untuk dinaiki dan dibawa barang-barang sebab itulah orang tak naik lembu jarang orang naik lembu lembu tidak jadi kenderaan dia jadi tempat tanaman MasyaAllah Allah pembahagian tugas sudah ada Allah Ta'ala bagi tugas eh, Dalam dalam surah Ghafir Tanda Surah Ghafir ayat 79 Allahul ladhi ja'ala an'am Allah Ta'ala ciptakan kamu hayawat Litarkabu minha wa minha ta'kulud Walakum fiha manafi' Ila akhiril ayah Ayat ini sekali lagi Surah Ghafir ayat 79 80 ini menceritakan kepada kita tentang kegunaan hayawan. Baik. Akhirnya Allah Ta'ala tutup ayat dia ni dengan Inna rabbakum la raufur rahim Dan sesungguhnya Tuhan kamu amat melimpah belas kasihan dan rahmatnya Masya Allah Allah Ta'ala belas kasihan rahmat dijadikan kepada kamu hayawan-hayawan walaupun hayawan tu besar unta tu besar tapi mudah kata orang kampung mudah basah seneke ke unta paling baik kita nak bawa di mana kita bawa ya ibu dia tadi depan yang lain ko ngek ngek mari ai hey, masyaallah tabarakallah bawa barang-barang pula sabar dia Allah Ta'ala buat di atas belakang hutan ada tangki air Bekalan makanan dia boleh berjalan di padang pasir Subhanallah Mata unta ada tiga lapis Dia punya cemi mata Spek mata dia Untuk nak menahan daripada debu debu Ketika dia berjalan pada pasir Mari debu Subhanallah Tidak ada yang lain daripada kita kata Subhanallah Maha suci Allah Ta'ala sebab apa? Allah Ta'ala kata Inna rabbakum la rahim Allah Ta'ala tu Belah kasihan dan rahmat dia kepada kepada kamu Dia ciptakan hayawan-hayawan untuk kita Setiap tempat tu ada Ada apa? Ada perkara-perkara yang Sesuai dengan keadaannya Dengan tempatnya Dengan iklim geografinya Kita kata Masya Allah Tabarakallah apa, apa tu lah hayawan ni pada pasir Lagu ni dia punya pakaian Hayawan yang duduk di negeri sejuk Eskimo tu oh, Masya Allah Dia punya bulu dia tebal Pakaian dia pula pelik Kalau kadang kita tengok dah. Ni orang duduk duduk korek-korek ni Dalam nasional geografi ke apa Yang video yang pelik-pelik ni Itu semua tu Kalau kita fikir mengkaji Menguatkan keimanan kita pada Allah Orang bawa cangkul Ataupun bawa besi tajam Duduk korek-korek Rupa-rupanya ada hayawan lekat di tengah celah salji tengah air batu tengah tak beku pula dia tu eh kalau kita duduk tengah salji beku darah ni mati kat situ tapi binatang tu boleh dia duduk berapa darjah celsius di bawah sifir hidup korek-korek tepuk-tepuk kepala rupanya keluar kijang eh kita kata Masya Allah Tabarakallah para jemaah sekalian inilah surah surah ni'am surah al-nahli ni surah ni'mat Allah Ta'ala ungkit bangkitkan sebut kepada kita supaya kita tahu kita ada Allah kita ada pencipta yang maha bakaya maha bijaksana setiap tempat dibuat mengikut kesesuaian oleh kerana manusia ni kulit dia nipis bulu tak banyak maka Tuhan bagi pula kepada kita kulit-kulit hayawan untuk dijadikan pakaian hayawan pula tak ada masalah kalau tengok di biri-biri Australia ke New Zealand tengok orang cukur dia ada musim dia nak cukur dia boleh cukur bulu tu ambil Tuan dia hidup Naik pula bulu lain Cukup musim dia cukur lagi Boleh buat baju, boleh buat pakaian Kita kata Masya Allah Baiklah, itu kategori yang pertama Kategori makanan Dan juga manfaat yang lain Kemudian kita pergi kepada kategori yang kedua Kategori penggunaan Dan juga perhiasan dalam bentuk kenderaan yang diguna oleh manusia pada ayat yang ke-8 <Sing> wal khayl wal bighal <Sing> wal, wal hamir litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun Allahu akbar dalam kategori yang pertama al-an'am itu kategori manusia menggunakannya dalam kategori ad-daruriyat wal hajiyat keperluan darurat dan keperluan keperluan hidup kemudian diikuti dengan kategori yang kedua dia panggil al hajiyat ataupun tahsiniyat ni tiga jenis haiwan tanda tuan-tuan apa dia tiga jenis wal khaila dan Allah menjadikan kuda satu walbigal bagal bagal ni apa dia kuda kawin dengan donki keluar bagal ha, nama dia bagal kuda nikah dengan donki jadi bagal kita pun orang malaysia ni pun orang malaysia nikah dengan orang, orang putih orang panggil anak bagal ha sebab anak campur kacuk kan mak melayu ayah arab Mak Melayu bapak Pakistan Contohnya Kita tengok anak dia ha, ah, Ida macam, Mata speak nah, Contoh lagi saya kata Mak Melayu Anak Ibni Cina Lain pula dia punya rupa Itu kacau Maka Biral Baral dipanggil Baral Baral ni sebenarnya Anak kuda dengan Hemar Jadi Baral Kita pun orang Melayu pun Sebut juga Baral ni kepada orang nikah Kacau Maka tiga kategori, kata, tiga kategori al khail wal bighal wal hamir. Tiga kategori untuk apa? Litar kabuha untuk kamu menunggangnya Semua kategori tiga ni boleh naik belaka. Kuda orang okay, naik, bagal boleh naik, himar boleh naik. Nabi kita ada bagal nama dia Dul Dul. Kan ada cerita dalam kitab Tahzibus Sirah, nama-nama hayawan Nabi sallallahu alaihi wasallam al bighal wal hamir. Nah, maka tiga kategori tunggangan dan menjadi perhiasan. Biasa orang zaman dulu kuda ni memang kena ada daripada tangga. Zaman kita hari ni orang tukar daripada kuda kepada kereta, kuda kepada motosikal dan lain-lain. Sebab apa? Tengok ayat Quran ni Allah Taala sebut awal-awal lagi, haiwan yang menjadi ternakan menjadi kenderaan pada waktu itu dan haiwan yang belum ada tengok ayat akhir ayat wa yakhnuqu ma la ta'lamun dan Allah menjadikan apa yang kamu tidak ketahui pada zaman itu orang tak tahu tengok nota di bawah nota 522 yakni seperti berbagai jenis kenderaan moden hari ini di darat ada kereta, ada motosikal, ada bas, ada lori. Lori ganti daripada unta kan. Kereta ganti daripada kuda. Contohnya kita kata. Maka di laut ada apa? Ada kapal, ada perahu, ada boot. Dan di udara ada kapal terbang, ada jet, ada belakang. Allah Ta'ala sebut wa yakhluqu ma la ta'lamun Allah Taala ciptakan kepada kamu kenderaan-kenderaan yang kamu tak kenal eh hey, puak-puak kuris puak kuris ni mu tak tahu apa kan maka alhamdulillah ulama semasa mengatakan bahawa termasuklah kenderaan-kenderaan zaman moden hari ni yang belum ada di zaman turun Quran jadi Tuhan sebut dah maknanya Al-Quran ni future maknanya benda yang yang masa depan sudah diberi uh, sebutan di sini dan kenderaan-kenderaan yang kamu tak tahu banyak lagi akan timbul. Eh, kalau zaman tu Nabi sebut kamu akan berjalan di atas awan dalam besi terbang. Kereta besi berjalan. Lagi bengong pulak kuris. Muhammad ni ma macam mana pula? Hei, besi terbang pula. Jadi, makin celaru. Maka Allah Taala tak mahu celarukan buah-buah kuris banyak-banyak dia letak sepatah je wa yakhluqu ma la ta'lamun Allah Taala jadikan kenderaan-kenderaan tu banyak jenis lagi yang akan muncul di akhir zaman masya-Allah tabarakallah ada juga ulama mengata, kata maksud juga di sini waqil al mura min anwa'il hasyarati wal hawam unta kamb kelembu kambing kuda bagal donki hatu ada lagi yang kamu tak tahu iaitu al hasharati wal hawam. Benda-benda macam semut, spesies-spesies semut ni lah. Benda-benda yang duduk melata atas muka bumi yang kecil-kecil ni. Banyak lagi yang kamu tak tahu. Dalam laut banyak lagi haiwan yang kamu tak tengok dan kamu tak dengar. Mana ada orang sampai duduk snorkeling duduk selah-selah laut, kan? Waqilah. Oh, ada lagi pandangan ulama mengatakan yang kamu tak tahu tu nikmat-nikmat dalam syurga yang begitu banyak Masya Allah tabarakallah. ada juga yang kamu tak tahu makanan-makanan untuk ahli neraka na'udzubillah mana ulama tafsir tu makin jauh dia pergi makin jauh dia pergi yang penting kepada kita kita nak dekatkan dekat jarak kita kata al muasalatul hadithah al muasirah maknanya kenderaan-kenderaan yang baru ni wa ala apa itu yang dikatakan wa yakhluqu la ta'lamun ta alhamdulillah tuan-tuan kata Alhamdulillah Allah Ta'ala cipta macam-macam untuk kita kemudian kita pergi kepada ayat terakhir dalam siri kita ni wa ala allahi qasdus sabil ha? ah, tengok ni belum lagi nota 522 belum habis ia ni seperti berbagai jenis kenderaan moden di darat di laut dan di udara yang ada sekarang dan yang akan datang Allah sekarang ni kita pergi Mekah 8 jam kapal terbang boleh jadi Boeing akan ciptakan lagi 4 jam zaman anak cucu kita lagi Kuala Lumpur uh, Jeddah 2 jam Masya Allah Tabarakallah minuti sini solat jemaah di Mekah subhanallah kan yang diusahakan oleh akal dan penyelidikan manusia kerana Allah jualah yang menjadikan manusia Dan mengurniakannya dengan akal Daya usaha dan ilmu pengetahuan Semuanya itu tidak pernah diketahui sebelum itu Dan masih banyak lagi yang tidak diketahui Yang akan wujud pada zaman yang akan datang Makan Baiklah para jemaah kita tamatkan perbincangan kita dengan Ayat yang ke sembilan وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين dan kepada Allah jualah tertentunya urusan memberi panduan yang menerangkan jalan yang lurus ha, tengok daripada ayat yang menyebut tentang nikmat-nikmat yang jelas jalan-jalan di celah gunung celah bukit Allah Taala pusing ayat ini kepada nikmat dari sudut maknawi. ini dia panggil dari sudut maknawi. Apa dia maknawi? Dalam bahasa Quran kata bahasa ahli tafsir kathiran ma ka fil Quran al-ubur min al al-hissiyah. Ilal umuril maknawiyah an nafiah mana Quran ni banyak dia duduk daripada benda-benda fizikal yang nampak dia akan berpindah kepada benda maknawi yang kita kena fikir dengan otak dengan akal kita untuk manfaat dunia dan akhirat kita daripada hayawan-hayawan yang kita gunakan jalan-jalan yang kita lorong-lorong yang kita lalu akhirnya Allah kata jalan yang benar jalan yang betul ia itulah jalan yang Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita siratul mustaqim inna rabbi ala siratul mustaqim qala hadha siratun alaiya mustaqim maka semua tu Allah Ta'ala tanya eh dinas mustaqim jalan yang betul jalan aku jalan yang benar ikut sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu yang ada mana wa ilallah yantahi tariqul haqqil mustaqim jalan yang betulnya jalan Allah Wa minha tengok nota di bawah. Allah yang memberi panduan yang menerangkan jalan yang lurus. Tengok nota 523. Ia'ni ya hanya Allah Ta'ala jualah yang berhak memberi petunjuk ke jalan yang lurus. Hmm. Yang diredainya dengan mengutuskan rasul-rasulnya dan menurunkan kitab-kitab sucinya yang mengandungi segala apa jua yang membawa kepada keselamatan hidup di dunia dan di akhirat kita kata Masya Allah Tabarakallah nah, siapa dia nak selamat siapa nak betul jalan ikutlah jalan tapi ingat wa min ha dan di antara jalan-jalan yang dituju ada yang terpesong dari jalan kebenaran ada juga manusia tak ambil istirahat mustaqim dia ambil kiri kanan kiri kanan seperti yang Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pernah buat gambaran Nabi kita lukis khattalana Rasulullah kata Ibnu Mas'ud Nabi kita buat garisan Garisan atas jalan kemudian jalan kiri kanan kiri kanan Nabi kata jalan yang lurus ini jalan aku nak sampai kepada Allah jalan kiri kanan jalan syaitan ingat ah. maka Allah kata wa minha ja'irun dan ada jalan yang bengkok jalan yang menyimpang ke sana ke sini yang tidak menyampaikan orang itu kepada Allah tapi dia sampai kepada syaitan naudzubillah walau syaa hadakum ajma'in dan jika Allah kehendaki tentulah ia memberi petunjuk kepada kamu sekaliannya ia menyampaikan ke jalan yang lurus ha, nah, tengok nota 524 yakni Allah taala tidak menghendaki yang demikian sudah menjadi sunnatullah. Allah Taala buat manusia ada jalan lurus, ada jalan bengkok. Ada orang beriman, ada orang kafir. Ada orang taat, ada orang maksiat. Kerana setelah ia menerangkan jalan yang benar dan jalan yang salah, maka terserahlah kepada masing-masing memilih. Kerana selain daripada itu, masing-masing juga diberi akal dan usaha berikhtiar, mana-mana yang menurut undang-undang dan peraturan Allah bagi mendapatkan jalannya lurus itu berhasillah maksudnya dengan kebahagiaan dan mana-mana yang menyeleweng dari yang demikian itu buruklah padanya wal iazubillah itulah ayat yang kita baca pada kali ini para jemaah sekalian maka beberapa faedah tarbawiyah Allah Taala sebut di sini jamalun ha, mana al-Quran itu menunjukkan kepada Kehidupan manusia ni suka happy. Kita boleh tengok dua kegembiraan cantik sama ada cantik melalui mata pandangan kasar, cantik melalui pandangan perasaan hati, mata hati. Allahuakbar. Banyaklah uh, tadi kita dah sebut dalam fawaid-fawaid tuan-tuan boleh korek balik dalam uh, dalam ayat yang telah saya baca tadi. Maknanya Allah Ta'ala sebut wal khail wal bighar wal hamil litarkabuha wazinah ayat ini menjadi dalil bahawa Allah Ta'ala perbuatan Allah Ta'ala itu muallalatun bil masalih wal hikam boleh ditafsirkan dengan kemaslahatan dan juga hikmah-hikmah yang banyak Masya Allah Tabarakallah dan juga uh, menuntut jawadu talabil ta ibdi lil jamal boleh kita menuntut cantik, comel, indah, lawa tapi dengan syarat iza jurrida sahibi min al wal quyala syarat jangan sombong nak naik kereta comel, silakan nak baju lawa pakailah mana yang kita ada nak rumah cantik silakan hamparan mana ni comel lah tetapi ingat jangan sombong jangan megah jangan angkuh, jangan takabur itu je makanya semua yang Allah Taala beri ni perhiasan ni sebagai ujian nak tengok kita betul-betul ikhlas kita guna tu kerana apa? Kerana nak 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 apa ni? Nak menyatakan nikmat Allah Taala kepada kita ataupun kita nak sombong dengan makhluk. Jangan. Maka dalam ayat yang ke-8 ini Allah Taala sebut wal khail. Unt, kuda, baral, donki dia tak sebut untuk makan. Dia sebut untuk apa? Untuk kendera untuk perhiasan dan kenderaan. Sebab apa? Sebab baral dengan donki haram dimakan. Habis kuda boleh makan? Naam. Tanda lah, tuan-tuan. Kuda halal. Siapa dia nak makan kuda? Semelih. Tapi kuda ni tidak menjadi bahan makanan. Tak ada orang yang ternak kuda satu padang. Untuk apa? Untuk makan lah. Orang yang guna kuda untuk kenderaan. Untuk peperangan. Untuk kegunaan-kegunaan masa tu. Tapi kalau nak makan boleh? Boleh. Tersebut dalam hadis yang dikeluarkan oleh Bukhari Bukhari Muslim anna sallallahu alaihi wasallam azina fi luhumil khail nabi kita mengizinkan sahabat-sahabat makan kuda tetapi kena ingat kuda tidak menjadikan bahan makanan kalau tidak pupuhlah kuda orang nak guna kenderaan orang nak buat apa, -apa perangan maka yang jadi makanannya apa unta lembu kambing masyaallah tapi kuda halal hmm. seronok ada bau ni kawan saya bawa mari susu kuda dia kata sedap ni ustaz kita kata kita ni kalau orang bagi free sedap lah ke? Dah. Kalau orang bayar, bahan jadi tak sedap. Masya Allah, tabarakallah. Ha, baiklah, yang terakhir. Allah Ta'ala jadikan untuk kamu banyak lagi benda yang kamu tak tahu. Apa yang tak tahu? Yang pertama, untuk siakul ayah sesuai kita kata kenderaan-kenderaan zaman modin. Untuk hayawan, banyak lagi yang kamu tak tahu. Ulat, semut, serangga, banyak lagi yang kecil-kecil dalam tanah Dalam air Banyak lagi Sampai ke akhirat Banyak lagi yang kamu tak tahu Apa dia? Nikmat syurga Yang kamu tak tahu Wal'iyazubillah Makanan ahli neraka Kita kata wal'iyazubillah Baiklah para jemaah Nikmat Allah Ta'ala Semakin hari Semakin kita korek Semakin menarik InsyaAllah kita teruskan Mengkaji Mengkorek Membongkar Nikmat-nikmat Allah Ta'ala Dalam suratul Nahli Dalam siri yang akan datang Bermula ayat yang ke-10 tamatlah kita subhanakallahumma bihamdika. ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin ingat jumaat ingat selawat dan baca suratul kahfi pergi solat jumaat awal-awal sebab saya dengar banyak masjid-masjid dia tak mau daftar nama nak solat jumaat datang awal InsyaAllah mudah-mudahan kita selamat. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.